जी हम ही जाएंगे। Yo lebih-lebih makelin di rambut. Per. Ayo, seluk-seluk.
Yang lebih ni lo. Tô tá ali, vem. Keluarga. Hai, nak ke Kenyara.
lebih-lebih makelin di rambut. Per. Ayo seluk-seluk. Ya lebih ni luk. Maju lu kak, maju lu. Di malu kak monyong. Tulup. Ne, ini sih. Ini saji ya. Oh, ni lo. Kita nak beli nak. Kalau ni nak ke mana? Ikut dong.
Okay. Ika lang. Jangan malu. Boleh.